Berdakwah dengan ahlul kitab tentunya berbeza dengan orang yang sama sekali tidak percaya Tuhan. Karena ahlul kitab percaya Tuhan. Ahlul kitab ada panduan kitabnya. Berbeza dengan orang etis, ada orang-orang musyrik yang tidak ada panduan wahyu yang mereka yakini, yang atau mereka jadikan panduan dalam hidup mereka. Tak ada mereka menganggap adanya wahyu turun kepada mereka. Mereka hanya menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. La wahyu wala kitab wala apa-apa. Hanya hawa nafsu dan warisan daripada tok nenek moyangnya. Adapun orang-orang etis sama sekali tidak percaya kepada Tuhan. Jadi bagaimana kita nak berdakwah dengan golongan-golongan seperti ini kalau kita tidak memahami keseluruhan daripada background orang yang kita nak berdakwah kepada mereka. Berbicara dengan ahlul kitab, kita ada kesepakatan tentang adanya Nabi Musa, adanya Nabi Isa dan nabi-nabi sebelumnya. So kita ada engagement dengan mereka pada orang-orang yang kita sepakati bersama. Walaupun berbeza pada keyakinan khususnya terhadap Nabi Isa. Tapi kita tidak boleh berbicara dengan orang-orang yang etis tentang Nabi Musa. Mereka tak beriman pun kepada Nabi Musa. Kita tidak dapat berbicara tentang Nabi Isa kepada orang-orang musyrik karena mereka pun tidak beriman kepada Nabi Isa. Jadi mengenali audiens itu akan memastikan bentuk dakwah macam mana yang akan disampaikan oleh pendakwah. Oleh itu sebab itu pendakwah perlu memahami waqi' atau kawasan yang dia nak berdakwah di situ. Dengan demikian Nabi membekalkan kepada Mu'adz agar supaya beliau juga mengetahui approach untuk berdakwah kepada ahlul kitab. Ketika baginda Rasulullah didatangi oleh kaum Kristian daripada Najran, kaum Kristian daripada Najran, mereka meyakini bahwasanya Nabi Isa itu anak Tuhan. Maka dijawab oleh Nabi SAW, kaum Kristian Najran berkeyakinan Isa itu anak Tuhan disebabkan oleh kerana Nabi Isa lahir tanpa seorang ayah. Dan ibunya Siti Maryam tidak ada bersentuhan dengan lelaki manapun. Maka dilihat adanya unsur ketuhanan kepada Nabi Isa karena Nabi Isa lahir tanpa ada apa-apa asbab yang berlaku kepada perempuan untuk hamil seperti berlaku kepada Siti Maryam. Maka dijawab oleh Nabi, kalau kamu meyakini ketuhanan Isa itu disebabkan oleh kerana hembusan dari Allah ataupun tak adanya lelaki yang bersama dengan Siti Maryam, ciptaan Allah kepada Nabi Adam lagi hebat. Tak ada ibu, tak ada ayah. Qal inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Perumpamaan ciptaan Nabi Isa itu lebih kurang sama dengan perumpamaannya ciptaan Allah kepada Nabi Adam. Kalau kamu menuhankan Isa karena Nabi Isa lahir tanpa ayah, ini Nabi Adam tanpa ayah, tanpa ibu. Tapi dengan kun fayakun jadi. Sama juga dengan Nabi Isa. yakni dialog ini tertuju kepada golongan Kristen karena berkeyakinan Nabi Isa dan juga berkeyakinan juga terhadap Nabi Adam. Ini tidak boleh kita gunakan untuk berbicara dengan orang-orang etis sebab tak percaya kepada Nabi Isa sebagai Tuhan atau yang lainnya, dia tak percaya Tuhan pun. Dan mengenali audiens adalah penting bagi pendakwah. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, fa'inhum ata'u lidzalik, ajak mereka untuk mengucap 2 kalimat syahadah. Kalau mereka taat, ajak mereka salat. Kalau mereka taat, ajak mereka mengeluarkan zakat. So di sini step by step dalam berdakwah. Tidak sekaligus dalam berdakwah menekan dan memaksa kepada orang untuk melakukan semua yang ada dalam syarak, tetapi bukan bermakna memberikan laluan kepada mereka untuk melakukan apa-apa saja yang bertentangan dengan syarak. Contohnya, sebahagian orang kadang-kadang berdakwah ini menginginkan orang mendapat hidayah dan tak mahu lari daripada Islam.
Bila berhadapan dengan hal-hal yang bertentangan dengan syarak, sebahagian daripada mereka pejam mata. Contohnya, kalau ada orang yang terbiasa ketagih dengan arak dan dia ingin masuk Islam. Saya ingin masuk Islam tapi saya tak boleh tinggalkan arak. Pendakwah dalam hal ini tidak dibenarkan mengatakan silahkan minum arak, yang penting masuk Islam. Karena kalimat silahkan minum arak, dia melanggar syarak yang mengharamkan arak. Untuk diizinkan oleh orang itu seakan-akan dia menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah dalam minum arak. Dan bukan bermakna dalam hal ini kalau kamu minum arak kamu masuk neraka jahanam. Tidak juga ditekan seperti itu. Tapi kata-kata yang tidak melangkahi batasan syarak untuk tidak menghalalkan yang diharamkan atau mengharamkan yang halal, itu perlu diambil seorang pendakwah, walaupun dia menginginkan orang tadi kekal dalam Islam dan risau kalau dia mengatakan tetap ini perkara tak boleh, dia akan lari dan keluar daripada Islam. Pendakwah bukan dapat mengawal hati orang untuk kekal atau tidak. Pendakwah hanya mampu menyampaikan dan berusaha mempertahankan. Oleh sebab itu kata Syekh Al-Buti di sini mengatakan, bolehlah seseorang itu mencari yang mudah bagi mereka yang disampaikan dakwah, namun tidak boleh memain-mainkan hukum hakam syarak, menghalalkan yang haram atau sebaliknya. Kemudian konsep yang kedua yang diajar oleh Nabi dalam berdakwah di sini adalah at-tadarruj, step by step. Di dalam kita berdakwah, kalau melihat seseorang, pernah kita ada seorang itu dia berdakwah kepada orang lain di satu negara, diajak mereka itu masuk Islam. Kemudian pertama yang yang dikatakan oleh si pendakwah ini kepada orang yang bukan Islam, ketika bertanya apa yang patut saya lakukan kalau saya mengucap 2 kalimat syahadah, katanya, kamu kena buka cincin emas kamu. Dia pakai cincin emas laki-laki. Memang cincin emas itu haram bagi laki-laki. Cuma pada saat itu yang perlu untuk disampaikan adalah untuk dia terghib dulu, disenangkan kepada Islam dulu. Patutnya setelah mengucap kalimat syahadah, 2 kalimat syahadah, diberitahukan tentang akhlak Islam, diberitahukan tentang salat, diajarkan kaifiyah bacaan. Yang cincin tu, yang cincin emas dia pakai, bukan bermakna kita tutup mata untuk nak membiarkan dia pakai. Selagi dia tidak bertanya kepada kita apa hukumnya, kita dalam hal ini perlu untuk mengobati yang paling, untuk merawat yang paling berbahaya dulu, yaitu keyakinan, atau mendahulukan yang furu' daripada yang usul. Dalam hal ini berdakwah karena mendahulukan yang usul, yang dasar berbandingkan kepada yang furu'. Baginda Rasulullah mengatakan, mengajarkan at-tadarruj, yakni step by step dalam berdakwah. Ajak dulu mengucap, kalau dia taat ajarkan salat 5 waktu, kalau dia taat beritahukan kewajiban zakat, kalau dia taat maka hati-hati kamu daripada mengambil harta mereka yang mereka senangi. Di sini tugasan seorang hakim, seorang pemimpin yang diperintahkan bukan hanya mengajak orang untuk mengeluarkan zakat, tetapi mengambil, mengumpul harta zakat yang daripada mereka mengeluarkan zakat untuk diagihkan. Pada hadis ini katanya, hati-hati kamu daripada harta zakat yang mereka senangi. Artinya begini, dahulu kewajiban zakat itu merangkumi harta dan juga binatang ternak. Di dalam berzakat harta atau binatang ternak, kadang-kadang ada hayawan itu yang dipilih oleh tuan yang akan mengeluarkan zakat untuk dikeluarkan,
ada binatang yang lain yang disimpan untuk dirinya atau untuk dijual. Ya, ini kalau dia wajib keluarkan 1 ekor kambing daripada sekian banyak kambing yang ingin dikeluarkan zakatnya, maka terpulang kepada tuan empunya kambing nak keluarkan kambing yang mana satu, yang warna putih ke, yang warna putih dan hitam ke, atau yang warna apa. Dalam hal ini amil zakat tidak boleh pilih saya nak kambing yang ini. Yang mengumpul zakat hanya menerima zakat itu, bukan mengambil, memilih harta zakat yang ingin dikeluarkan oleh tuan empunya harta. Zakat yang mana mesti dikeluarkan? Tuan empunya harta yang berhak. Amil zakat tidak boleh untuk pilih sendiri yang mana satu, karena itu hak daripada tuan empunya zakat untuk mengeluarkan. Amil hanya mengumpul dan juga mengagihkan. Dalam hal ini berlaku di zaman itu ada beberapa amil zakat. Ketika mengumpul zakat, dia pilih yang mana satu, kambing atau onta yang ingin diambil sebagai harta zakat, maka itu dikira tindakan zalim daripada amil atau pemimpin bila mengambil harta orang yang ingin mengeluarkan zakat, kalau amil itu yang menentukan nak yang ini, karena bukan hak amil untuk menentukan. Hak amil menerima dan mengagih. Menentukan yang mana satu, tuan empunya harta. Maka Nabi ingatkan, hati-hati kamu daripada karaim amwalihim. Di sini Nabi menjelaskan tentang al-haqqiyah, tentang hak, baik hak pemimpin atau hak yang dipimpin. Hak pemimpin mengeluarkan arahan tentang kewajiban zakat, dan hak yang dipimpin wajib mengeluarkan zakat, masing-masing dihormati haknya. Dua-dua mentaati syarak, pemimpin menjalankan itu semua karena perintah syarak, yang mengeluarkan zakat pun juga demikian. Diingatkan oleh Nabi, hati-hati kamu wahai pemimpin daripada doanya, daripada harta orang-orang yang mengeluarkan zakat, yang harta itu ada disenangi oleh tuan empunya harta tersebut. Tak boleh mengambil harta yang bukan diridai oleh tuan empunya harta itu.